Qurtubi pula kata dalam hasyiah ni, dia kata Usamah berasa kecil apa-apa amal soleh yang telah dilakukannya sebelum itu. Ini apabila dia dengar Nabi SAW kata lagu tadi, dia berasa kecil. Banyak dalam amal soleh yang dia buatnya, tapi nak banding dengan satu kesalahan ini, dia terasa kecil belaka tu. Pasal apa? Pasal teguran ataupun bantahan Nabi SAW yang begitu keras itu. Dan semua ini berlaku ala sabilil mubalaghah, sebagai mubalaghah, nak rayaknya tak molek sangat, tak boleh bunuh orang ni yang sudah mengaku Islam. Bukan bermakna supaya zahir hak semalam kan, yang ni kalau engkau bunuh dia, dia akan duduk di tempatmu sebelum engkau membunuhnya, iaitu hadis Miqdad itu, dan engkau akan berada di tempatnya sebelum dia mengucap. Bukan dengan arti jadi kafir sebelum pada tu. Bukan jadi kafir. Mana kalau zahirnya tengok semalam kan, kita sudah tengok dah. Kalau kau bunuh juga, Nabi SAW kata kepada Miqdad, dia berada seperti berada di tempatmu sebelum kau membunuhnya. Mana dia Islam dah. Moga dia mengucap dah, dia terima dah Islam, dan engkau pula di tempatnya sebelum dia mengucapkan kalimah itu. Sebelum dia mengucap kalimah tu, tempat dia tu tempat apa? Perang dengan orang Islam, kafir lah. Zahirnya di sini zahirnya kalau kita perhati, dah Usamah bunuh orang tu. Kalau mengambil kira hak Miqdad semalam, kira-kiranya Usamah ni duduk tempat kawan tu lah. Kalau duduk tempat kawan tu, apa yang Nabi SAW tidak kata ke dia mungkin mengucap semula taubat, sudah terkeluar daripada Islam. Tak ada dalam mana-mana hadis pun. Ini menunjukkan hak semalam, hak kata gitu tu bukan mengikut zahir dia. Bukan mengikut zahir dia. Tetapi dengan takwilan. Jadi dia berada di tempatmu, dia Islam. Dia Islam. Engkau berada di tempat dia tu, seseolahnya mu nak lawan dengan orang Islam pula lah. Orang kafir je hak lawan dengan orang Islam. Bukan makna mu jadi kafir. Mu duduk di tempat dia. Tempat dia tu lah mana? Dia lawan orang Islam kan? Sebelum pada dia mengucap tu, dia lawan orang Islam. Mu tu seseolahnya serupa dengan orang kafir lah. Bukan makna jadi kafir. Serupa dengan orang kafir yang berusaha sedaya upaya untuk membunuh orang Islam dalam perang. Jadi gitu. Setara tu. Dan di sini pun dengan makna mubalaghah. Dengan makna mubalaghah. Sebabnya Nabi SAW satu tidak suruh Usamah ni mengucap semula. Tak ada. Yang keduanya, tidak pula Nabi SAW suruh Usamah ataupun bagi pihak Usamah, pihak kerajaan bagi duit kepada keluarga ni dia ni. Tak ada. Sebagai diat, pampasan, ganti rugi, tak ada. Sebab apa di sini masih ada syubhah, kekeliruan. Nak bunuh orang kerana sesuatu kekeliruan, terutama dalam perang yang macam-macam kemungkinan boleh berlaku. Berat benar lah kalau tentera sikit-sikit kena bunuh, sikit-sikit kena bunuh. Apalagi kalau orang kafir tu dia tahu cara kita nak menyelamatkan diri kita, kita buat lagu ni dengan cara mengucap lagu ni. Dengan sebab itulah Nabi SAW tidak kenakan apa-apa diat kepada Usamah. Sebab tidak jelas, ada syubhah, ada kekeliruan di situ, bukan jelas. Hak tak boleh betulnya dalam keadaan jelas. Itu perkara yang kedua. Perkara yang ketiga, nak Islam ni betul lah hak dalam istilah hak ulama sebut tu kena mengucap 2 kalimah syahadah, itu hak rasmi. Tapi kalau nak kira sah Islam, boleh kita anggap dia tu sebagai Islam, tidak semesti dia mengucap gitu. Dia kata aslam tu macam semalam, dia aslam tu lillah. Dia tidak kata asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hadis Miqdad semalam. Hak ni pula dia kata la ilaha illallah, dia tidak kata asyhadu an la ilaha illallah. Mana ada wa asyhadu anna muhammadar rasulullah? Tak ada. Dia kata sekatu. Hak semalam lagi naikah lagi, aslam tu lillah. Pun Nabi SAW sudah kata dia Islam. Sebab apa? Sebab orang kafir ni, kalau kita nak
nak baru nak terima daripada dia apabila dia sebut dengan tepat seperti mana yang dikehendaki oleh kita secara rasmi. Payahlah lagu tu. Mana dia duk cara tentang ngucap-ngucap sebelum pada dia ni berlaku gini. Cuma dia tahulah orang Islam ni terima Allah gitu ya. Islam orang panggil sekadar tu ya. Ngucap-ngucap mana dia tahu. Kalau kita nak suruh tubik daripada lidah dia tu ucap asyhadu alla ilaha illallah, sudah parah benar lah lagu tu. Payah benar lah. Nak jumpa hak Islam kena bunuh semua lah dia. Dia menyatakan dia tu Islam gitu saja pun tak lidah. Gitu saja pun tak lidah. Dan berapa banyak hadis yang kita jumpa Nabi SAW tanya orang tu orang ni, kamu percaya kepada Allah? Kamu percaya ke aku ni Rasulullah? Dia kata percaya. Kamu percaya ke hari kemudian? Kamu sudah beriman. Gitu je. Tidak kata Nabi SAW ni duduk sela salat dengan orang tu asyhadu alla ilaha illallah. Itu cara ajar supaya orang ajar nikah learn ni. Sebenarnya tidak nanti lagu tu. Tidak nanti lagu tu. Dia ngaku, dia kata lagu tu, dia tak kata apa-apa, tak ngucap pun. Nabi SAW sudah kira dia tu sebagai mukmin dah. Cuma nak suruh lebih kemah, lebih rasmi, lebih puas hati dia kata. Terang, jelas. Sebut tu. Kalau kata tak sebut, dia sebut saya Islam dah gitu. Pah mati. Siapa dah? Islam dah. Tidak nanti dia ngucap. Berdasarkan hadis ni banyak sangat kita tengok lagu tu. Yang mana setengah-setengah orang keliru, dia kata mesti kena kata lagu ni baru jadi Islam. Kalau tidak dak. Ada. Kalau kita tengok hadis banyak benar. Serupa dengan orang kita biasanya orang keliru apabila dia kata jumpa dengan satu orang dia nak kira salam, assalamualaikum. Saya kira salam ni kepada ayah misalnya. Dia sebut gitu dulu. Assalamualaikum. Kira salam. Assalamualaikum tu maksudnya dia nak kira assalamualaikum itulah kepada ayah tu. Jadi si anak tu pun balik royak. Tak payah kata begitu. Dalam hadis-hadis ni berapa banyak kita jumpa, tak ada sahabat pun sebut lagu tu. Hak adanya kira salam saya ke dia. Gitu ya. Kira salam. Salam tu maksud assalamualaikum tu lah. Tak payah kata. Banyak ni dalam masyarakat ni adalah ramai juga orang dia kata kena lagu tu. Tak mesti. Supaya mengucap saat ni. Nabi SAW sudah kata tak boleh. Walaupun dia kata aslamtu lillah, dia tidak mengucap dengan lengkap seperti mana secara rasminya nak suruh puas hatinya kita ajar orang baru nak masuk Islam. Dan tidak semesti mengikut bahasa Arab. Tak mesti. Kalau tidak bahasa Arab pun dia tak boleh nak sebut bahasa Arab. Nak mana dah payah. Dia tak boleh nak sebut. Sebut dalam bahasa dia asalkan maksud tu faham. Maksud tu faham. Ini kesannya Usamah ni lepas pada ni dia tak perang sampai bila-bila. Kalau kait dengan orang Islam tak. Sebab tu dalam perang Jamal tak terlibat. Dalam perang Siffin tak terlibat. Tak terlibat dalam mana-mana perang. Sebab apa? Takut dia sama Islam dia tak boleh. Setara hak baru masuk, baru kata lagu tu ada kemungkinan dia nak menyelamatkan diri dia tu pun Nabi SAW sudah kata sampai gitu mau lagu mana lah orang duduk semayang daripada muda pakai tua kita nak pergi bunuh dia walaupun atas nama perang apa alasan pun. Sebab itu Usamah tak terlibat, dia tak sih. Dia tak sih. Ramai di antara hak tidak terlibat ni termasuklah Sa'ad bin Abi Waqqas tak terlibat, tak sih. Seterusnya riwayat daripada Ubadah bin As-Samit, beliau berkata saya ni salah seorang naqib. Naqib ni mana ketua lah yang telah berbay'ah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami berbay'ah dengan baginda bahawa kami tidak akan menyekutukan sesuatu dengan Allah, tidak akan berzina, tidak akan mencuri, tidak akan membunuh an-nafsal lati harramallah. Itu hendaknya sini dalam bab ni, tidak akan membunuh orang yang diharamkan Allah membunuhnya. Wala nantahibah, dan kami tidak meragut rampas harta orang.
wala na'siyah, dan kami tidak derhaka. Tidak derhaka.